di sungai. Hai. Aku tak boleh lah. Bye-bye lah, Mira. Malu bingung. Sama buat anak kecil lah dorang ni kan. Dekil lah dorang. Aku rasa kan ni bukan orang. Orang sini lah. Ih, tak sabar nak terjun guys. Kau nampak tak air tu? Kau ada? Tak ada. Jatuh telefon ni sekarang. Yo. Sini ya. Thank you.
Sekarang jarak-jarak. Cantik kan yang sungai kita orang. Senang gila. Ada tak? Tu. Langsung. Daripada dia tak reti buat kereta